Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Syahnajah bin Muhammad Najib daripada kelas 3 Ikram. Hari ini saya akan menceritakan tentang serba sedikit tentang projek. Tercetusnya idea untuk mencipta projek ini adalah pengguna didapati mengalami masalah dalam menyimpan pakaian yang telah digosok serta menghadapi kesukaran untuk membuka pintu tempat menyimpan pakaian. Keterhasilan produk ini iaitu Super Duper Wardrobe. Dua teknologi yang digunakan ialah teknologi mekanikal dan juga teknologi elektrik. Teknologi elektrik adalah bateri mengalihkan tenaga kepada motor AC dan juga metal. Manakala teknologi mekanikal ialah roda dapat berputar serta motor AC memutarkan gergelung pemutar. Saya telah menggunakan dua prinsip inventif iaitu pembahagian iaitu recognition dan juga kualiti setempat. Cara saya mempromosikan produk ini ialah dengan penggunaan media sosial iaitu seperti Facebook, Instagram dan juga Twitter. Harga seunit produk ialah serendah RM93.18. Beberapa kelemahan telah dikenalpasti iaitu ruang yang agak kecil, bateri akan kehabisan tenaga jika digunakan secara berpanjangan serta mentol yang tidak cerah. Penambahbaikan yang dilakukan ialah membesarkan lagi ruang menyimpan pakaian, menukar bateri kepada wayar yang bergerak serta menukar metal kepada lampu LED yang berwarna putih. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.